Kita ikuti dahulu laporan cuaca semasa seluruh negara bersama pegawai Met Malaysia Khairatun Nisa Shamsuddin. Assalamualaikum dan salam hormat. Baiklah, kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat terlebih dahulu paparan imej kamera radar bagi tinjauan cuaca yang terkini. Dapat diperhatikan hujan seteribu petir sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kedah, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan dan juga di Negeri Johor, yang mana keadaan hujan yang sedang berlaku di Negeri Kedah dan juga di Negeri Sembilan ini dijangkakan boleh beransur reda dalam tempoh masa 2 hingga ke 3 jam sahaja lagi, manakala di Negeri Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di Negeri Johor ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke malam nanti. Di Negeri Sabah pula, keadaan hujan seteribu petir dilihat sedang berlaku di satu dua tempat di kebanyakan bahagian di negeri terbabit, juga melibatkan bahagian Miri, Limbang, juga melibatkan bahagian Bintulu, Mukah, Kapit dan juga di bahagian Kuching, negeri Sarawak. Yang mana keadaan hujan yang sedang berlaku di bahagian Kuching dan juga Kapit ini dijangkakan boleh beransur reda menjelang ke awal malam nanti, manakala di lain-lain kawasan dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke malam nanti. Bagi ramalan sebelah pagi esok pula, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan hujan seteribu petir boleh berlaku terutamanya melibatkan kawasan-kawasan di negeri pantai barat semenanjung Malaysia. Hal ini kerana fenomena garis badai ini boleh terbentuk di Selat Melaka dan bergerak menuju masuk ke daratan, terutamanya boleh menyebabkan hujan seteribu petir di negeri Selangor, juga melibatkan Negeri Sembilan, Melaka dan juga di Negeri Johor, juga boleh berlaku di satu dua tempat di Pulau Langkawi. Manakala di lain-lain kawasan, insya-Allah keadaan adalah cerah pada pagi esok. Baiklah, suka untuk saya ingatkan keadaan hujan seteribu petir boleh menyebabkan angin kencang serta boleh menyebabkan banjir kilat. Oleh itu, orang awam diminta untuk sentiasa berwaspada dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube rasmi Met Malaysia. Saya Khairatun Nisa Shamsuddin. Assalamualaikum.